What's up netizen? Okay guys, so hari ni kita nak tengok orang-orang yang kreatif dalam dunia ni. Ha, kita nak react orang yang paling kreatif dalam planet ni. Yang kreatif macam mana tu? Kreatif lah dalam lukisan ke apa benda ke. Benda-benda yang kreatif lah. Dia ni ada bakat yang terpendam. Bakat yang kreatif macam Alifan. Macam Bella Israel juga. Nak cakap. Okay, sampai melengahkan masa. Let's get started. Dia buat apa ni? Lukis lah, lukisan. Dia nak lukis. Okay. Oh, dia lukis. Oh, budak tadi yang pegang air tadi. Tak nampak? Tak, ada budak ni yang pegang ni. Tak nampak tak? Budak ni. Dia macam dilukis balik budak tu, guys. Alah, berperasan lah. Tengok. Ui, real boss. Alah. Real boss. Dia macam... Dia gambar, 3D. Ah, gambar ni hidup. Tengok tau. Dia sambungkan. Boy lah korang. Ni kalau di-rate kan 1/10 you berapa? 8 lah. 10 Alif. Sebab benda ni tak ramai orang boleh buat. Ini orang paling kreatif dalam dunia yang boleh buat. Okay. Lukisan lagi yang. Okay. Ni macam I pernah tengok benda ni. Dia macam nak buat 3D kak. Ah, betul. Okay, apa yang? Apa yang? Ni pin. Apa you rasa ni? Okay, dah nampak. Tangga. Okay. Nama Junam. Apa? Ui. Dia nampak? Nampak macam tangga tu boleh. Ini Bella boleh bagi 10. Dia macam sebab, boleh turun. Sebab dia macam betul. Macam real benda tu. Kau tengok. Memang macam betul. Gila guys. Padahal tak boleh. Okay ni. Oh dia lukis. Oh, pakai? Dia macam Jenga you. Macam ular Bella. Okay. Alright. Ni aku macam nampak mata-mata pula. Ada mata ni? Dia pakai apa? Tak tahu apa. Itu tak tahu apa guys. Ni. Okay. 3D print. Apa print-print ni? Tahu dia nak print apa? Benda ni. Apa ni guys? Macam mana boleh jadi macam tu? Tak. Apa tu? Tak tahu? Apakah? Tiba-tiba. Dia macam apakah? Tiba. Tapi tak apalah. Okay, next. Okay, dia titik sekarang apa? Timer guys. Huh? Nice. You tak, tengok tak faham, dia. Tak faham. Okay, bukan. Dia buat. You nampak tak? Dia macam dia nak ambil. Macam. Mm-hmm. You tengok tak? Mm-hmm. You tengok dalam kamera tu. Nampak tak guys? Korang nampak tak sekejap? Nampak tak? Okay, faham. Dalam titisan air tu. Ada bunga tu. Okay, gila, faham. Gila, memang otak dia memang bijak ah. Memang kreatif lah. Gila, bab lah. Okay, ni. Bola apa ni? Pingpong. Maksud apa yang kreatif? Maksud dia, bila air pecik macam tu kreatif. Wow, kreatifnya. Kita cuba buatlah macam tu. Kita cuba buat. Korang cuba buat jadi tak macam ni. Tapi tak rasa benda ni kreatif pun lah. Betul. Okay ni. Kotoran degil. Gunalah. Nenek. Oh. Dia kira. Alang-alang dah kotor tu. Dia buat lukisan sekali lah dekat baju dia tu. Okay, faham. Alang-alang dah kotor kan. Tapi dia sengaja je kan. Tapi tengok yang dia buat yang. Okay, tengok sini dia buat buaya ni yang macam you. Macam you lah buaya. I pula. Okay tu. Daripada kotoran tu guys, terus jadi Lacoste. Tapi dia ni macam menganjing. Dia macam menganjing gila kat lelaki ni. Dalam banyak-banyak, buaya kat. Betul? Buaya ke dia nak saw tu? Itulah, ini apa botol? Okay. Ya betul dengan botol tu je. Okay. Digunakan apa ni? Tanah liat. Tanah liat kan? Tanah liat. Halloween punya. Boik lah. Tapi ni, korang pun boleh buat. Betul, korang maksudnya, pun boleh korang buat korang boleh cuba. Bukan korang boleh tapi, buat lah. Tapi, tak seperfect lah. Tengok pada tangan lah. Tapi dia buat ni perfect lah bagi saya. Tapi kita boleh buat. Benda-benda. Oi, ni perfect sangat ni. Ni perfect. Apa? Ni apa? Ni. Dia nak buat muka orang. Yes. Guna tanah liat, guna muka orang. Kau kenal tak dia ni? Saya nak suruh buat muka Bella tu. Saya nak letak dekat apa ni? Dekat wallpaper saya. Nak letak sebelah saya tidur. What? Okay, mata. Dia ikut patung tu. Tak. Dia buat kung fu ni. Dia buat kepala ni tu. Tak ada kepala. Ni macam muka kung fu. Macam rambut saya dulu-dulu kan? Rambut saya dulu-dulu. Halloween lagi guys. Nampak tak? Ni kalau jual mahal. Tapi ada orang yang buat muka artis-artis tu kreatif. Tu kreatif gila. Itu kreatif gila. Memang real gila. Uish. Guys, kau tengok eh. Tak faham. Ni apa ni? Cuba tengok. Dia buat dengan pipe je. Pipe kecil tu. Batang pipe kecil tu. Okay. Dia buat macam orang duduk. Tak perasan lah. Tak perasan. You tengok baik-baik. Kau nampak apa yang Ali nampak? Dia macam orang yang macam tu. Baru nampak. Nampak. Faham. Ini kepala dia lampu tu. Ini kaki dia yang terjulur tu. Okey, faham. Oh, ni mainan.
Okay, kenapa dengan mainan ni? Kenapa dengan mainan ni? Jadi dia yang buat mainan ni ke? Itu persoalannya guys. Dia yang buat ke? Oh, maksud kreatif ni adalah tengok dia bergerak sendiri. Maksudnya... Oh, dia boleh bertukar macam tu lah, baby. Ah, macam mana? Berubah-ubah bentuk. Tapi macam mana dia bergerak tu? Dia guna remote tu aku macam tahu, mana? Aku tak tahu, Yang ni muka orang. Ni mungkin muka orang. Muka selebriti ke? Sama, memang eh, sama. Kalau muka ai ada tahi lalat tu, ai takut dia buat muka ai. Tahi lalat kat sini. Tak. Tapi Alif pun suka tau. Korang suka tau buat benda-benda macam ni. Dia macam... Dia puas tau. Dia puas hati lah. Betul? Dia rasa macam puas hati gila. Kan dia buat realistik. Bos. Cantik. Serius. Kalau korang jenis suka art kan, korang tahulah macam mana. Okay, ni dia guna apa ni? Yang apa ni? Batu ke? Batu ni, ni macam batu je. Dia macam kristal macam tu. Dia macam kristal batu ni nak buat apa ni? Oh, dia okay guys. Lawa lah, sumpah cakap. Anjing. Alright, okay. Kau corek kat situ. Kau lepas corek tu? Kat situ lagi. Okay, lepas tu. Happy birthday. Happy birthday. Tengok. Hari ni jadi Bella guys. Lepas tu? Oh, macam ni lah. Okay lah, kreatif lah. Wuih! Macam mana jadi macam ni? Macam mana boleh dapat macam ni? Macam mana? Apa panggil ni? Sinky kan? Sinky ice macam ni. Dah lah saya ice. Ni FNX ice. Jadi saya memang memerlukan barang-barang ais ni. Saya rasa benda ni adalah kaca tapi dia letak lampu biru. Faham tak? Mungkin lah. Lighting biru kan? Haa, lighting biru. Tapi cantik. I nak macam ni baby. You nak macam ni? Okay. Siapa yang kenal boleh komen kat bawah yang saya nak order untuk Bella, okay? Okay. Oh, ni nak skru tu kan? Okay, ni nak buat apa ke benda ni? Alright. Ini orang kreatif dalam planet ni guys. Maksud nak buat apa ni? Saya rasa nak buat cincin. Gelak je cakap buat cincin. Korang rasa apa? Cincin, betul tak? Ya tu, cincin. Nampak tak? Dengan benda ni pun boleh buat cincin guys. Memang jimat kos gila lah kalau nak kahwin pakai benda ni. Lepas tu cakap emas. Ya tu. Kau cakap emas. Boleh lah. Baik, jangan tertipu tau. Saya kena kenal dia ni. Supaya senang yang bagi cincin kat you. Tengok tu. Cincin macam ni rare yang baik, I beli sendiri. Diperbuat daripada nut tayar. Okay guys, so apa pendapat korang? Diorang ni memang kreatif gila. Itulah disebabkan kita boleh cakap kreatif on the planet. Paling kreatif dalam tapi, planet. Tapi, I nak tunjuk you nanti orang yang paling kreatif lagi pada yang you tunjuk kat I. Ada lagi kreatif? Ada lagi kreatif. Kalau korang nak tengok, korang komen kat bawah, okay? Jangan lupa untuk tekan button subscribe kerana itu akan support kita orang untuk sentiasa buat video, okay? So, itu saja pada kami. Bye-bye. Arr. Love you.